kita nak apply. Relax dulu. Kita practice dulu. Practice dulu. Single stroke. Eh? Right, left, right, left. Right, left, left. So, kalau nak semi quaver tu dalam satu group tu dia ada 4 tone. Right, left, right, left. So, so pertama right tu kena ada kick. Okay. Mesti cukup, mesti 16. Okay. So, dia siap cukup. So, kalau nak paling mudah, 1, 2, and 3, and 4. So, setiap kali beat yang pertama, kedua, ketiga, keempat tu tak laki. So, dah lah jadi. Counting dengan stick. Play. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terus. Jangan berhenti. Ready? 1, ready. Cikgu cakap after 4 pun masuk. 1, 2, 3, 4. Thank you.
cuma kena lagi stabil lagi rolling tu. Jangan berhenti, terhenti, terhenti. Tak kata tu. Lagi lembut lagi tangan tu. Okay. Itu tadi Ryan telah belajar cara nak rolling.